Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera buat semua. Alhamdulillah, hari ini kita bersama-sama sekali lagi dalam sesi FB Live bersama saya Dr. Nurul Yakin Muhammad Isa, pakar perunding perubatan daripada Sunway Medical Center Velocity. Jadi hari ini kita amat bertuah dan beruntung kerana bersama-sama kita adalah dua orang pakar iaitu Dr. Rafidah Abdullah, pakar perunding buah pinggang daripada Hospital Putrajaya, dan beliau juga merupakan ahli Majlis Tertinggi Pertubuhan Twitter Perubatan Malaysia ataupun MedTweet MY. Sama-sama kita juga adalah Dr. Sazwan, pakar perunding kecemasan daripada Hospital Sultan Haji Ahmad Shah, Hoshas Temerloh dan beliau juga adalah ahli kepada MedTweet MY. Jadi kita persilakan kedua-dua pakar ini untuk bersama-sama dengan kita. Assalamualaikum Dr. Rafidah dan Dr. Sazwan, apa khabar? Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Alhamdulillah sihat. Terima kasih Dr. Rafidah dan Dr. Sazwan kerana sudi bersama-sama kita untuk berbincang topik kita pada hari ini. Jadi hari ini kita akan berbincang mengenai topik batuk berdarah apa pandangan pakar buah pinggang dan juga pakar kecemasan Jadi sebagai seorang doktor pakar paru-paru saya banyak melihat pesakit yang datang dengan masalah batuk berdarah bila batuk darah keluar banyak. Jadi mereka risau mereka takut apakah ini masalahnya Selalunya mereka akan mengaitkan dengan santau mereka kata, oh doktor, kakak saya ni baru je menolak pinangan Encik A ni 2 bulan lepas Lepas peristiwa tolak pinangan tu, lepas tu terus batuk berdarah. Saya kata, ini mesti santau daripada keluarga tu. Tapi sebenarnya lepas kita periksa kebanyakan pesakit yang batuk berdarah ni puncanya kebanyakannya adalah sakit TB ataupun kanser paru-paru ataupun bronkiektasis ataupun paru-paru berparut dan kita tengok kadang-kadang puncanya juga berpunca daripada buah pinggang Jadi mungkin Dr. Rafidah boleh share sikit apakah penyakit-penyakit buah pinggang yang boleh menyebabkan penyakit batuk berdarah Dr. Rafidah? Persilakan. Okey, terima kasih dulu. Saya rasa banyak orang you banyak tengok yang kena santau dan sebagainya, tapi bukan tengok dia orang santau. Tapi sebenarnya masalah paru-paru dengan buah pinggang ni dia berkait-kait sebenarnya. Kalau dari segi batuk berdarah tu yang utama sebenarnya kan, walaupun kita ada macam radang dan sebagainya, tapi yang utama sebenarnya batuk berdarah. Banyak orang lupa sebenarnya paru-paru berair sahaja pun boleh buat batuk tu berdarah. Saya rasa sebab bila terlampau penuh dengan air, seseorang tu akan boleh dapat paru-paru berdarah juga. Selain daripada itu, yang mungkin yang jarang dapat tapi boleh berlaku adalah kita panggil pulmonary renal, masalah paru-paru juga dengan buah pinggang ataupun disebutkan dengan radang. So bila ada radang, penyakit autoimun seperti banyak lah kalau saya sebut ni mungkin rare lah, bukan rare, dia macam uncommon macam good pastures, even SLE pun kita dapat vasculitis dalam paru-paru dan yang benda-benda macam tu dia boleh dia menyebabkan banyak organ tapi boleh menyebabkan paru-paru dengan buah pinggang sekali. Lepas tu satu lagi yang mungkin tidak ada juga risiko ni adalah bila seseorang tu ada penyakit buah pinggang, kadang-kadang dia berisiko penyakit TB pun ada sebab badan dia tidak kuat, imunisasi dia, badan antibody mungkin dia tak sihat kan, dia senang dapat jangkitan kuman dan sebagainya. So sebenarnya penyakit bila dapat paru berdarah, sesak nafas dan sebagainya sangat penting sebab nanti mungkin Dr. Syazwan pun boleh cerita kan macam mana dia nak bila dia lihatlah orang pesakit ni kat kecemasan, macam mana dia nak selesaikan masalah tu pada permulaannya. Baiklah. Jadi mungkin saya ingin minta penjelasan daripada Dr. Sazwan macam Dr. Sazwan kira macam frontliner lah doktor pakar yang pertama yang akan melihat pesakit di Jabatan Kecemasan Jadi sekiranya pesakit yang batuk berdarah ni datang ke Jabatan Kecemasan, biasanya apa perkara pertama yang akan dilakukan oleh doktor di sana, Dr. Sazwan? Dipersilakan. Terima kasih Dr. Nurul. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Untuk kes-kes batuk berdarah ni dia memang adalah kita consider as kecemasan. Maksudnya waktu menunggu hampir tiada lah. Terutama sekali mereka yang batuk berdarah, dia bercampur sekali dengan sesak nafas. Macam pesakit-pesakit Dr. Rafidah, pesakit buah pinggang, memang selalu kita jumpa lah di Jabatan Kecemasan batuk berdarah sambil sesak nafas. Keadaan mereka sangat critical. Hampir-hampir kita boleh nampak mereka macam lemas di dalam paru-paru sendiri. Macam dah tak dapat orientation tu dah tak betul dah. Masih dia hanya mata kadang-kadang naik ke atas, bernafas begitu sahaja, bila kita panggil-panggil pun dia dah macam tak sedar diri.
Macam So, tengah selalunya- nazak macam tu. Ya. So di jabatan kecemasan selalunya apa yang kita buat, kita akan bagi oksigen dan kita lihat kemampuan pesakit untuk bernafas. Kalau pesakit dah terlalu lemas, dah tak boleh bernafas sendiri, selalunya kita akan tidurkan pesakit dan masukkan tiub pernafasan untuk membantu paru-paru pesakit tersebut. I see. Jadi biasanya berapa lama masa yang diambil untuk masukkan tiub tu dan menstabilkan paru-paru tu ketika itu, Dr. Zazwan? Adakah setengah jam atau sejam atau bagaimana? Once kita dah decide, kurang daripada 5 minit, prosedur selesai. Sebab ia adalah prosedur yang sangat kritikal dan ialah prosedur berkenaan dengan nyawa yang terancam kan. So kita ada kemampuan untuk melakukannya dengan segera. Jadi maksudnya memang sangat pantas ya prosedur itu perlu kita lakukan untuk menyelamatkan nyawa dan pernafasan seseorang ya. Jadi baiklah Dr. Rafidah ya, mungkin boleh share setelah kita rasakan bahawa ini adalah mungkin penyakit kaitan antara paru-paru dan buah pinggang ya, mungkin radang ya, apa ujian-ujian yang kita boleh buat untuk mengenal pasti masalah paru-paru batuk berdarah ni yang berpunca daripada buah pinggang? Okay, I think pertama kali bila seseorang pergi ke kecemasan, macam Dr. Syazwan cakap, yang pentingnya kita kena selamatkan nyawa pesakit tersebut lah. Bila kita dah stabilkan mereka, biasanya kita buat benda-benda biasa. Macam x-ray paru-paru, nak tengok apa dia dalam paru-paru, apa puncanya di situ. Lepas tu kita buat ujian-ujian secara nama dia darah. Dan bila buat ujian darah tu, bila dia ada menyebabkan buah pinggang, maksud dia ujian urea kreatinin akan tinggi lah. Bila dia ujian urea kreatinin akan tinggi, lepas tu kita tengok keadaan secara keseluruhan. So biasanya yang kita risau adalah keradangan tu, keradangan buah pinggang melibatkan dua-dua organ tu. Bila macam tu kebiasaannya kita akan buat banyak ujian lagi melalui darah biasanya, dan kita akan tengok apakah jenis radang tu. Sebab radang tu macam-macam jenis. So jadi macam terutama kalau pesakit tu masih muda dia banyak-banyak jenis macam saya sebut tadi SLE, apa nama dia, autoimmune semua ada di situ. So kita ada macam test darah dan bila dah stabil nanti kebiasaannya kalau paru-paru pun dah selesai ataupun mula-mula mungkin kita akan bagi rawatan secara, mungkin kita bagi kecemasan kan. Bila dah stabil, biasanya doktor akan sarankan buat ujian biopsi, ambil tisu buah pinggang. Itu sangat penting sebenarnya sebab ramai orang tak tahu yang itu yang antara yang paling penting untuk kita tahu sebenarnya apa masalah di situ. Adakah ianya berpunca daripada buah pinggang dan sebab paru-paru tu, saya tak tahu Nurul, you kalau ada macam ni susah juga nak ambil tisu daripada paru-paru kan. Biasanya buah pinggang, buah pinggang lebih senang. Diagnosis lebih senang melalui pengambilan tisu dalam buah pinggang. Sebab saya rasa banyak orang takut ambil tisu sebab yelah ambil tisu kan, tapi sebenarnya risiko tak ambil tisu biopsi adalah lebih tinggi daripada kita ambil. So jadi sebab kalau keradangan tu kita kena tahu jenis apa. Bila kita tahu jenis apa, baru kita boleh rawat. Tu satu. Tapi kalau macam isu-isu lain macam paru-paru berair kan dan boleh bernafas darah bila dah stabil, kita tahu buah pinggang dah rosak, kita mungkin buat dialisis. Seterusnya pula kalau ada masalah-masalah lain macam kuman, TB dan sebagainya, kita hantarkan sputum tu, kita hantarkan kahak tu, kita tengok sama ada penyakit itu tidak. So banyak ujian sebenarnya bila seseorang tu datang, kita akan buat lepas sakit tu dah stabil lah. InsyaAllah. Jadi yang paling penting kita stabilkan dulu, lepas tu baru kita buat ujian-ujian darah ya, kemudian ambil contoh renal biopsi ya, tisu dan sebagainya. Jadi mungkin Dr. Rafidah boleh sharekan juga kebiasaannya apa rawatan yang diberikan untuk pesakit yang batuk berdarah yang berpunca daripada penyakit buah pinggang ni? So dia biasanya macam saya bagi contoh lah yang selalu saya tengok adalah orang kata kalau kita, bukan selalu lah ya, kalau kita sebut pasal radang tadi ya, macam kita kan biasa kita bagi ujian, kalau yang biasa saya terangkanlah kepada pesakit secara orang kata layman term lah biasa kita bagi ubat Mitapret lah. Saya tak sebab keadaan sangat memaksa, kita kalau ada seseorang tu keluarkan antibody, saya senang saya terangkan macam itulah, seseorang tu keluarkan antibody untuk lawan organ tu sendiri. Yalah, tak kira lah SLE ke, Pastures ke, Wegener's ke apa, dia akan bagi antibody tu kurang. So kita kena bagi ubat untuk kurangkan antibody dia supaya jangan lawan organ tu dan rosakkan organ tu. Biasanya yang saya bagi adalah ubat Mitapret lah, Mitaprednisolone ataupun steroid lah, steroid dengan dos yang agak tinggi. So kita kena tengok pula keadaannya macam mana. Kalau teruk sangat rosakkan buah pinggang tu, mungkin kita kena dialisis juga.
dialisis juga, dan ada beberapa lagi option lain macam plasma exchange, macam-macam lah. Jadi agak sukar untuk kita bagi satu rawatan untuk semua orang, tapi dia ada option-option tengok macam mana cara seseorang itu present lah. So lebih baik dia dah stabil, nanti kita buat biopsi dan kita akan tengok daripada tisu tersebut apakah dia sebenarnya penyakit itu, dan kita buat rawatan based on that. Tapi kalau dia teruk sangat, tak ada masa untuk kita buat biopsi dan sebagainya, kita bagi ubat metapred atau steroid itu untuk kurangkan antibody dalam badan untuk rawat penyakit yang orang kata attack lah paru-paru dengan buah pinggang tersebut. Jadi maksudnya kalau puncanya adalah macam keradangan ataupun antibody autoimmunity, kita akan bagi ubat untuk kurangkan respon immunity itu, contohnya steroid, Dr. Rafidah ya. Jadi mungkin Dr. Sazwan boleh share juga pengalaman ya, kalau ada pesakit yang tidak mahu meneruskan rawatan di hospital ya, maksudnya dia memilih untuk nak risiko sendiri keluar hospital, tak nak makan ubat dan sebagainya. Jadi biasanya bagaimana Dr. Sazwan berdepan dengan pesakit yang tidak mahu menerima rawatan hospital ni, dah sampai hospital tapi lepas tu tak nak ambil darah, tak nak masuk jarum dan tak nak terima ubat semua tu. Jadi macam mana handle pesakit yang begini Dr. Sazwan? Okey. Kebanyakan ada pesakit yang datang ke kecemasan, pesakit begini selalunya mereka dalam keadaan mental status yang tak betul, tak sihat. Mungkin akan sesak nafas, oksigen dalam badan tu kurang, dan ini menyebabkan pesakit tersebut gagal membuat keputusan yang tepat. Dan selalunya apabila perkara begini berlaku, bila kita tengok tekanan darah rendah, oksigen tak cukup, pesakit sebenarnya tidak dalam keadaan yang orang kata fit untuk membuat keputusan, dan selalunya kita akan bertanya kepada ahli keluarga untuk prosedur-prosedur seterusnya lah. Jadi bererti kemungkinan judgement ataupun keputusan mereka itu tidak tepat kerana mereka keliru kerana masalah penyakit yang mereka sedang hadapi, Dr. Sazwan ya? Betul. Tapi ada juga yang datang dalam keadaan yang teruk, bila kita dah bagi rawatan, dia rasa segar sikit, dia nak balik dengan pelbagai alasan lah. Selalu kita tak galakkan sebab kita tahu sebaik saja dia keluar dalam masa kurang daripada 12 jam dia akan datang balik. Dan itulah yang berlaku dah. Kita dah bagi tahu, dan kalau mereka berkeras juga, kita hormati keputusan, tapi kita tetap menasihatkan jika ada apa-apa yang berlaku di rumah, terus datang ke Jabatan Kecemasan, jangan buang masa. Jadi maksudnya mereka perlu faham juga ya tentang keadaan penyakit mereka sebenarnya belum betul-betul sembuh lagi untuk mereka keluar ya. Baiklah. Jadi mungkin Dr. Rafidah boleh share, adakah pesakit yang mengalami batuk berdarah disebabkan buah pinggang ini boleh sembuh sebenarnya, ataupun sebenarnya sukar untuk sembuh? Bagaimana pendapat Dr. Rafidah? Ya, dia bergantung juga kepada penyebab tersebut ya. Kalau kita tahu apa dia penyebab dia, kalau dia datang awal masih di peringkat yang orang kata, kalau kita buat ujian-ujian tu kita nampak dia masih fresh. Kalau katalah kita buat ujian buah pinggang tu, kita ambil tisu tu, kita tahu sama ada radang tu sudah lama berlaku dan dah rosak, buah pinggang tidak boleh balik, atau radang tu masih fresh ataupun baru dan boleh diberi rawatan dari segi steroid, immunosuppression dan sebagainya. Depends kepada punca tersebut. Jadi saya punya nasihat, eloklah macam tadi tu, tak maulah lari daripada kecemasan sebab saya tahu biasanya kumpulan yang datang ni adalah pesakit yang masih muda lagi. Jadi bila dia orang muda, ialah macam-macam pemikiran tu, nak cuba benda lain dan sebagainya. Tapi saya rasa benda ni ada rawatan. Ya betul, ada yang suka untuk dirawat, tapi banyaknya ada rawatan kalau datang dari peringkat awal. Jadi bila kami sarankan buat ini, jangan larilah, ataupun perlu orang kata cepat dan kita buat ujian tu dan kita dapat jawapan dan seterusnya melakukan rawatan. Sebab kalau kita buat ujian biopsi buah pinggang, ambil masa 2-3 hari je terus tahu apa keputusannya. Jadi kita orang kata rawatan tu kita boleh bagi cepat. Tapi yalah, tak ada rawatan yang ada risiko, mesti ada risiko juga. Tapi kalau tak buat lagi masalah. Kalau sebab apa, kalau tak buat, buah pinggang tu akan rosak terus. Dan bila dah rosak terus, memang sukar nak baik. Itu sangat penting lah bagi kami. Ya? I see. Ada soalan daripada netizen ni, daripada Charito Raimundo. Dia kata suami dah 3 bulan dialisis. Sekarang suami asyik kena gap. Apa yang saya boleh buat untuk suami?
Okey, memang bila pesakit baru nak mula dialisis, memang dia senang sikit dapat gout pada permulaan. Jadi saya harap dapat bincang kepada doktor. Satu, sebagai isteri saya rasa memang perlu, saya rasa tahu apa, find out lah, tanya daripada staff tu yang merawat tu apakah apa makanan yang kurang gout. Mungkin Dr. Syazwan nak cerita apa makanan yang kurang. Pemakanan Dr. Syazwan. Personal experience. Oh, saya rasa saya boleh faham perasaan suami Puan Charito Remando tu. Memang sakit. Apa yang saya boleh nasihatkan adalah biasanya pencetus kesakitan gout ni agak berbeza daripada seseorang ke seseorang yang lain. Macam saya memang alah pada sardin. Dan juga sardin tu sebab dia punya sos sardin tu yang memang kalau saya makannya memang petang tu saya akan terdengkot-dengkot lah, memang tak boleh langsung nak berjalan. Dan juga beberapa makanan lain seperti kekacang, daging merah, daging kambing sebenarnya boleh tapi kena dikurangkan kuantitinya dan kekerapannya. Nasihat saya berjumpa dengan doktor, dapatkan keputusan level paras asid urik dalam darah dan bincang apa rawatan yang sesuai diambil. InsyaAllah boleh sembuh. Okey, jadi harap Puan Charito jelas dengan jawapan daripada Dr. Rafidah dan Dr. Syazwan ni. Ada soalan daripada Hentam Buta. Nak tanya dok, CBD oil tak halal ke kat Malaysia ni? Saya pun tak pasti apa maksud CBD oil ni. Jadi mungkin tak ada kaitan kot. Mungkin Dr. Syazwan ada input ataupun Dr. Rafidah pernah dengar ke CBD oil ni? Dr. Syazwan suka masak. Dia ada masakan. So apa benda CBD oil? Minta maaf saya tak pernah dengar. Kami pun tak pernah dengar, maaf ya Encik Hentam Buta. Baiklah, kita tengok ada soalan daripada pilot angkasa ni. Kalau batuk sikit-sikit tapi jangka masa lama macam mana tu doktor? Okey Encik pilot angkasa ya, sebagai doktor pakar paru-paru, saya ingin cadangkan segeralah berjumpa dengan doktor anda untuk menyiasat kenapa anda batuk berpanjangan. Ada banyak puncanya ya. Antaranya ialah kemungkinan penyakit asma, kemungkinan penyakit COPD atau paru-paru perokok, kemungkinan penyakit TB, kemungkinan penyakit kanser paru-paru. Jadi ada banyak sebenarnya. Jadi perlu kita siasat ya, cek kahak anda, cek x-ray dan sebagainya. Jadi kita tak boleh tak selesaikan persoalan ini dari segi online consultation via FB Live sahaja ya. Okay, ada soalan daripada Iskandar Muhammad ni. Jikalau seseorang ada masalah buah pinggang, adakah mereka boleh lakukan exercise macam jogging? Adakah sampingan ke doktor? Memang soalan yang tepatlah kepada Dr. Rafidah ya. Dr. Rafidah memang rajin jogging ya. Jadi mungkin boleh share. Adakah sampingan ke untuk orang yang ada masalah buah pinggang untuk boleh jogging ni? Kesan sampingan tu tak ada, tapi cuba bila seseorang ada masalah buah pinggang, terutama yang dah dialisis, kadang-kadang ada masalah kekurangan darah. Bila kekurangan darah dia penat. So mungkin dia ada masalah di situ nak buat sejauh mana dia jogging. Tapi kalau sakit tu dah lama, dah ada stabil dah, walaupun dia dialisis, saya punya pesakit pun ada kadang-kadang dia lagi lari laju lagi daripada saya pun ada juga. Jadi sebenarnya kemampuan masing-masing. Tapi dari segi kesan sampingan per se tak ada lah. Cuma kena tahu had masing-masing ya. Lain orang lain dan bergantung pada keadaan kesihatan anda masa tu. Okey. Ada sikit input daripada IR Muhammad Sufian, dia kata cannabis oil, maksud dia tu cannabis oil yang ni lah kot. Apa tu cannabis oil ni. Sekejap. Adakah tak halal kat Malaysia? Sekejap. Maybe nak komen ke? Saya bukan ahli lah untuk jawab soalan ni. Wallahualam. Itulah, saya pun bukan ahli juga untuk jawab soalan cannabis oil ni. Nanti mungkin kita cuba cari session yang lain lah kot untuk nak address this issue ya. Ada soalan lagi daripada IR Muhammad Sufian ni. Kalau dah buat biopsi buah pinggang tapi result unknown, macam mana ya? Berapa lama tu result yang diperlukan untuk tahu? Biasanya dalam 2-3 hari boleh tahu kan keputusan biopsi buah pinggang ni. Biasanya biopsi buah pinggang, saya tak pasti kenapa unknown, tapi walau dia macam ni, kalau ambil biopsi tu dia mesti ada cukup tisu untuk masa dia ambil tu, dia mesti ada cortex, dia mesti ada sel dalam tu dan sebagainya. Tapi kalau biopsi tu sukar, kadang-kadang sampel tu tidak dapat dengan cukupnya. Kadang-kadang ialah sama ada dia kecil ke susah ke macam-macam lah, sebab sakit lain-lain kan. Jadi bila dia dapat keputusan tu, kalau ada sedikit sel di situ, biasanya doktor boleh buat keputusan apa di dalam tu. Sebab kita bukan tengok satu benda je, kita tengok sel dia, kita tengok glomerulus dia, kita tengok interstitium dia, macam-macam.
dan biasanya kalau tak tahu jawapan, jarang berlaku sebenarnya. Kalau tak tahu jawapan mungkin doktor akan syorkan, kalau perlu sangat kena buat lagi sekali sebenarnya. Sebab kalau keputusan sangat penting kepada anda, saya rasa boleh repeat. Tapi masalahnya kebiasaannya doktor akan tahu, walaupun dia sikit pun tisu tu doktor akan tahu lebih kurang apa orang kata keputusan dia dan apa perancangan untuk rawatan. Biasanya lah. Jarang lah dia kata tak tahu. Maksudnya sama ada repeat ataupun sebenarnya boleh kita cuba lihat dengan lebih mendalam lagi ya, apa keputusan sebenarnya. Ada soalan daripada Zuraini Yahya, dia kata, doktor, apa kaedah terbaik untuk masalah tekanan darah rendah bagi pesakit end-stage renal failure? Ibu saya mula dialisis pada Mac dan sangat lemah tiap kali balik dialisis. Usia 64 tahun. Tekanan darah rendah ya. Tekanan darah rendah ni sebenarnya banyak sebab sebagai seorang doktor, Dr. Zazwan dengan saya pun tak boleh nak bagi jawapan kalau tidak melihat sakit kan. Jadi Dr. Zazwan dalam otak dia mungkin dia ada jangkitan kuman tekanan darah rendah. Ini doktor pakar kecemasan itu jadi betul, tapi dari segi yalah betul itu kan, bila doktor pakar kecemasan anda datang ke kecemasan kan, tekanan darah rendah tu adalah benda yang sangat penting bagi dia orang kan. Memang sangat-sangat like masuk red zone ke apa kan? Common dah biasa. Tapi dari segi kalau doktor bakal buat pinggan dia ada banyak sebab tekanan darah rendah bila dialisis. Ya macam-macam sebab, sama ada sakit jantung ataupun dry weight tu dah naik ataupun air tu tarik banyak sangat dan sebagainya. Tapi kalau tekanan darah rendah sangat lemah, saya ingat elok berbincang dengan doktor. Kalau tak tahan mungkin kena pergi kecemasan. Dan doktor buat saranan apa yang diperlukan di situ. Sebab saya rasa kalau dibiarkan dan melarat dia boleh jadi bahaya lah. Okay. Mungkin Dr. Zazwan nak tambah tentang isu pesakit tekanan darah rendah di jantung kecemasan? Kadang-kadang punca jangkitan kuman tu kadang-kadang dekat kateter tu sendiri. Dekat kalau mungkin keliling kawasan tu merah ataupun kadang-kadang dia ada kuning-kuning macam bernanah, mungkin itu penyebab jangkitan kuman di situ. I see. Jadi perlu berhati-hati ya dengan kateter yang dialisis tu ya, perlu sentiasa jaga kebersihannya ya. Ada soalan daripada Syauki Basori ni, dia kata, adakah gout meningkatkan risiko kerosakan buah pinggang? Yes. Tak ada, I okay. Doktor ni gout saya saja je kacau dia. Kalau seseorang tu ada gout, kalau dia sakit yang baik macam Dr. Syazwan, dia dah ikut rawatan dan saranan dan sebagainya, insyaAllah dia buah pinggang dia akan terjaga. Tapi isu dia kalau gout tu tidak dijaga. Kalau katalah saya pergi contoh asyik makan makanan yang sedap aja dan selalu dapat gout, lepas sakit dan sebagainya, memanglah rosak buah pinggang tu. Satu lagi kalau batu tu ataupun gout tu dia jadi batu dan dekat dalam buah pinggang pun ada risiko di situ juga. Jadi kalau anda seorang yang pesakit yang baik dan pesakit contoh, ya kan pesakit contoh? Okay. Dan mungkin kerosakan fungsi buah pinggang tu akan dikurangkan risikonya. Jadi bukan hanya makanan ya, makanan kalau doktor dah sarankan ubat, kena ubat. Kalau doktor, biasanya doktor akan juga sarankan untuk exercise. Kan ada kan? Exercise. Okay. Marathoner. Yang nak tak nak pun dia terpaksa juga sebab semua. Yalah, badan semua kena kawal. Jadi bila benda tu dah dikawal, insyaAllah risiko tu kurang. Tapi bear in mind bukan tak perlu check. Kena check. Kena dipantau. Ada penyakit dan pemantauan dari segi keputusan darah dan sebagainya perlu dibuat secara berkala lah. Jadi perlu, ya silakan. Selalunya pesakit gout ni, dia ni juga adalah lubuk emas untuk ubat-ubat bukan hospital. Even kalau kita Google pasal gout pun tiba-tiba ada pula iklan yang menjual ubat-ubat yang bukan kalau disarankan oleh doktor lah. Dia cakap sampah lah kalau tidak. Produk. Apa yang saya khawatirkan bukan sebab gout tu. Saya khawatir mungkin sebab pengambilan ubat-ubat begini yang menyebabkan buah pinggang terosak. Ya, jadi maksudnya bukan hanya gout ya. Produk-produk yang mungkin tidak disahkan oleh Kementerian Kesihatan ya, perlu dijaga maksudnya jangan elakkan. Nurul, dia tak nak taruh sampah. Dia tak nak cakap sampah. Dia Dr. Rafidah je yang boleh cakap perkataan tu kot. Datuk Mak.
Okey, ada soalan daripada ID Hafriz ni pula. Assalamualaikum doktor, perlukah badan kita mengambil vitamin tambahan untuk kekal cergas? Ni baru je kita bercakap pasal tadi ni. Vitamin tambahan. Dia lari half marathon yang dah ambil vitamin. Tak ada. Tak ada. Yang penting latihan lah. Cara berlatih tu penting. Jadi sebenarnya exercise tu penting ya, daripada mengambil vitamin tambahan. Kita tak perlu sebenarnya ambil apa-apa vitamin tambahan. Tak perlu. Just makan nasi imbang dan exercise ya. Baik-baik. Okey, ada soalan daripada Azmir Khan Daniel. Saya menghidap kencing manis dari umur 11 hingga sekarang umur 34 tahun. Lepas doktor cakap saya CKD stage 5, baru-baru ni bacaan kreatinin 650. Doktor saya suruh saya cuci buah pinggang tapi saya sangat takut sebab seminggu 3 kali. Saya juga sedih sebab baru umur 34 tahun dah kena cuci. Boleh doktor bagi khidmat nasihat dekat saya? Apa perlu saya buat supaya saya boleh hidup seperti orang lain? Sebab saya risau saya sampai tak tumpu pada kerja. Thank you. Kesian Azmir ni. Ya, saya tahu itu agak sukar untuk diterima lah sebab masih muda lagi, ya. Tapi jangan gusarlah sebab saya rasa kalau 600 lebih itu dah tinggi lah tu bacaannya, bawah 100 dia normal. Jadi kalau kita tak mau menghadapi risiko-risiko yang kita sebut tadi, paru-paru berair, batuk berdarah dan sebagainya, nanti kena masuk kecemasan, saya rasa elok ikut apa saranan doktor. Semua doktor semua nak anda sihat. Tapi isu dia, ya saya faham masih muda tapi banyak lagi option-option lain dan saya harap sangatlah untuk sakit macam ni, kalau ada ahli keluarga yang boleh tampil sebagai penerima buah pinggang, saya rasa elok untuk menerima, elok untuk difikirkan begitu. Sebab bila anda dapat buah pinggang yang baru, insyaAllah anda kalau berjaya operation tu, insyaAllah anda tak perlu dialisis lagi. Saya rasa bukan hanya ni, kita budak-budak pun ada juga yang sakit buah pinggang. Mungkin fikir 30 tahun tu muda tapi bawah 12 pun saya pun ada juga sakit-sakit begitu. Jadi jangan susah hatilah sebab kita semua nak tolong anda. Jangan takut sebab saya rasa kalau komplikasi lagi menakutkan ya. Betul. Okay. Ada soalan daripada Ham Humairah, dia kata, doktor betul ke pasien kidney tak boleh berat badan berlebihan? Obesity. Saya rasa bukan pasien kidney je, pasien apa pun tak boleh. Semua orang kalau boleh tak boleh obesity ya, kena betul-betul jaga berat badan supaya tidak berlebihan ya. Kerana memang berat badan berlebihan ni menyebabkan berbagai-bagai masalah ya, antaranya boleh dapat sakit jantung, kolesterol ya, stroke dan sebagainya. Jadi Puan Cik Humairah ya, kalau boleh maksudnya bukan sekadar sakit buah pinggang ya, apa-apa sakit pun kalau boleh jaga berat badan tu supaya tidak berlebihan. Okey, ada daripada Encik Ahmad Kamal Al Hasan, apa petua untuk jaga buah pinggang? Apa fungsi fish oil? Petua jaga buah pinggang. Betul untuk jaga buah pinggang hanya adalah kekalkan gaya hidup sihat. Itu saja, senang je sebenarnya. Baik. Ya, gaya hidup sihat ya, makan nasi imbang, exercise ya, baik. Ni fungsi fish oil ni? You ambil fish oil? Tak ada. Tak tahu saya, you ambil fish oil dulu? Tak juga. Ya, jadi sebenarnya tidaklah begitu pentinglah untuk ambil apa-apa supplement. Yang penting gaya hidup sihat sudah cukup ya untuk memastikan kesihatan badan kita ya. Okay. Oh, ada soalan daripada Iskandar Muhammad khusus untuk Dr. Sazwan ya. Kalau seorang collapse time jogging dan gasping, adakah kita boleh on CPR time gasping sementara tunggu medic team atau kena tunggu collapse sepenuhnya baru on CPR? Bagus soalan ni. Buah pinggang kan kita tak tahu kan kita boleh, sebenarnya ini adalah senario yang biasa juga. Kalau jumpa orang dia macam ni, apabila kita jumpa pesakit tidak sedarkan diri, pertama sekali kita akan dongakkan kepala mangsa dan scan sama ada mangsa bernafas ataupun tidak. Jika mangsa tidak bernafas ataupun cara pernafasan dia bukan cara yang normal, kita anggap dia bersamaan dengan jantungnya telah terhenti dan kita mulakan tekanan dada. Itu dia punya initiation, permulaan dia. I see. Jadi maksudnya kita perlu assess dulu, periksa dulu, baru kita boleh buat keputusan ya. Okey, baiklah. Ada soalan daripada Farah Izawati ni kata, saya nak tanya, ibu saya umur 50-an dah hampir 3 tahun ada masalah cerit-berit. Hospital pernah ambil sampel najis tapi katanya tak ada apa-apa. Sekarang dia kadang-kadang tak dapat tahan bila nak membuang. Kena standby bawa pakaian kalau ke mana-mana.
Okey, ni mungkin tidak berapa berkaitan ya dengan topik pada hari ini ya, tentang fecal incontinence. Tapi cadangan saya mungkin perlu jumpa doktor ya untuk kita buat pemeriksaan yang betul dan buat ujian-ujian yang sepatutnya ya, kerana banyak punca cerit-berit ya, kadang-kadang jangkitan kuman, kadang-kadang ada masalah usus ya. Mungkin Dr. Sazwan nak bagi input kalau pernah berdepan dengan pesakit yang tak boleh kawal buang air besar ni dekat kecemasan. Biasanya kita refer kepada doktor neuro ke doktor gastro ke macam mana? Sebenarnya pengalaman saya pasal ni sangat limited. Sebab kalau pesakit yang biasa saya jumpa kat kecemasan yang di zon ketiga, kalau dia dah terbuang sendiri tu, itu petanda yang tak baik dah tu. Itu tanda-tanda ada malaikat dekat dalam tu. Maksudnya agak kritikal ya, kerana dia dah tak dapat nak kontrol ya dia punya pembuangan najis tu ya. Baik. Okey, ada soalan daripada boleh ke doktor mengesahkan pesakit tu sebab anurizat buah pinggang masih kembung tapi urea dan kreatinin tinggi, perlu ke dialisis? Ni tadi Ayah Sufian tadi tanya pasal biopsi result yang unknown tu, dia kata boleh ke doktor mengesahkan pesakit tu sebab anurizat buah pinggang masih kembang tapi urea dan kreatinin tinggi, perlu ke dialisis? Okey, saya rasa banyak persoalan yang ni agak detail. Saya agak suka untuk memberi keputusan atau saranan kecuali saya ada detail information lah. Jadi saya sarankan elok duduk sekali bincang dengan doktor anda apa dia yang perlu dibuat dengan keadaan Encik IR Muhammad. Banyak-banyak soalan di situ, saya sebanyak elok kita duduk dan bincang sama-sama. Betul-betul. Boleh ke pulihkan batuk berdarah atau gout? Seperti yang kita jelaskan tadi ya, batuk berdarah ni ada banyak punca ya. Kalau puncanya adalah TB, kita berikan ubat TB, insya-Allah boleh sembuh ya. Kalau puncanya adalah bronchiectasis, kita boleh bagi antibiotik, boleh sembuh. Kalau buah pinggang, kita kena buat biopsi ya, tahu apa punca dia, insya-Allah boleh sembuh kalau kita boleh jumpa punca ni. Kalau gout ni boleh sembuh ke Dr. Sazwan? Tak ada pengalaman pula, tapi selalunya kalau satu benda tu dikatakan boleh pulihkan batuk berdarah, gout pun boleh, dan berbagai penyakit yang boleh, selalunya dia adalah produk sampah. Produk Ya, saya pun tidak pernah mendengar tentang nama bird nest ni, sebab kalau betul lah produk ini boleh menyembuhkan, kebiasaannya akan berada di dalam guideline ataupun kita punya cara rawatan di dalam Kementerian Kesihatan kita, tetapi setakat ni belum lagi masuk di dalam guideline kita. Jadi saya rasa suka untuk kita mengesahkan ya tentang produk tersebut ya. Baiklah, daripada Fong Bichern dia kata, I'm a kidney failure on now dialysis, can I do yoga? Yeah, can. If you're fine, you feel well, go ahead, no problem. Okey, boleh ya Fong Bichern. Okey, ini adalah daripada Khaira Mui untuk ucapan kata-kata semangat ya untuk menghadapi dugaan. Adakah kencing bubuih petanda buah pinggang kita rosak? Okay, bila dia kencing buih ni kadang-kadang ada orang cakap kita tembak laju pun buih juga benda, tapi sebenarnya kencing buih tu takut masalah urin, ada protein dalam urin tersebut. Jadi kalau ada nampak macam buih, elok pergi periksa. Kalau pergi periksa, confirm ada protein, memang ada petanda risiko penyakit buah pinggang. Itu antara salah satu risiko dia lah. Bukan disebab kecil berdarah terus dia ada risiko, tapi bila kecil berdarah pergi cek lagi. Kalau betul ada protein, ya. Okey, doktor, bolehkah pesakit yang tinggi? Ya. Just nak tambah sikit. Masalah masyarakat kita yang saya perasan lah kan, kita selalu macam bila kita dah tahu, kita dah ada pengetahuan, kencing berbuih ni penyakit buah pinggang ke, tapi kita selalu denial. Tak adalah, ni aku kencing laju ni. Tak adalah, baru lepas letak sabun tadi. Kan kita selalu dalam penafian. Saya rasa tak salah untuk kita confirmkan. Lagi cepat kita dapat confirmation, lagi cepat kita dapatkan rawatan, insya-Allah boleh pulih. Lagi kita semakin lama kita in denial, semakin lama kita cuba mencari alasan, makin lama perkara ni dah makin advance dan lama-lama dah suka untuk dirawat Dr. Sazwan ya. Dah jumpa saya lah tu. Dia bersedia berkhidmat, jangan bimbang. Okey, baik-baik. Ada soalan daripada Khaira Mui, dia kata, doktor, bolehkah pesakit yang tinggi antibody terima buah pinggang penderma? Antibody yang tinggi. Ya, jadi kita kena tahu antibody tu antibody apa. Ya, dan
dia banyak antibody sama ada PRA ke apa kan, tak pasti ataupun yalah which type. Jadi based on that kita akan bagi kata penjelasan di situ. Okey, boleh ke kalau penderma buah pinggang berlainan dengan penerima, boleh ke dia menderma kalau darah dia jenis lain? Boleh, across ABO transplant boleh berlaku, tapi ialah bila macam tu dia kena bagi ubat penahan rejeksi kuat sikit lah. So risiko elok doktor yang merawat. Tapi lebih baik jika dia sama, tapi bukan tak boleh bagi kalau tak sama. I see. Okey, ada ke dialisis 1 kali seminggu? Kenapa perlu 3 kali seminggu? Okey, kalau seseorang itu perlu dialisis, biasanya buah pinggang kita kalau dah rosak, dah rosak terus, 3 kali seminggu pun tidak menggantikan fungsi buah pinggang lebih dari 30%. Jadi kalau kita sekali seminggu lagi teruk lah. Kalau boleh, kalau kita tengok dari segi fakta, eloknya hari-hari dialisis kalau di Europe ke dia orang buat hari-hari dialisis tu. Jadi 3 kali tu pun dah sangat-sangat minimal. Kalau 1 kali seminggu saja nanti akan sampai ke kecemasan. Sebelum tu sahabatnya. Ya betul. Jadi sebab dia adalah pengganti buah pinggang ya. Jadi masa doktor, ayah saya ada sakit buah pinggang stage 3, ubat hospital contoh dah Micron, Janumet, nama ubatnya Istiqomah makan. Tapi nak tanya, adakah dapat sembuh dan kalau boleh tak naklah sampai kena dialisis? Tak ada orang nak sampai dialisis, tapi dari segi sebenarnya kalau tak mau penyakit buah ini sebab Janumet dan Micron ni ada orang tu ada kencing manis itu ubat kencing manis. Okey, saya nak cakap cerita lah. Kencing manis bukan ubat kencing manis yang rosakkan buah pinggang, itu nombor 1. Nombor 2, kalau kencing manis tu dikawal dengan sangat ketat dia kena tengok apa dia punya target HbA1c dia berapa, fasting blood sugar berapa, bincang dengan doktor yang merawat apa sebenarnya target anda. Jadi benda tu kalau dikontrol kita tahu kerosakan organ akan dapat dikurangkan sangat-sangat. Jadi kalau nak sangat tak mahu rosak buah pinggang, tak ada orang dalam dunia ni nak rosak buah pinggang, kontrol kencing manis tu dengan baik. Dan kalau doktor suruh makan ubat tu, makanlah ubat tu. Kalau tidak nanti jumpa lagi kecemasan. Banyak tau komplikasi kencing manis kalau tak makan. Banyak yang tinggi ke rendah kan? Dekat Temelloh ni. Di Temelloh. Banyaklah yang tinggi ni. Baik. Jadi nampaknya ada beberapa soalan lagi tapi rasanya tak sempat kot untuk kita jawab. Mungkin insyaAllah kita boleh sambung di sesi minggu hadapan. InsyaAllah minggu depan kita akan bercakap mengenai jogging ataupun exercise di kalangan masyarakat kita ya. Jadi mungkin sebagai kata-kata terakhir Dr. Rafidah dan Dr. Sazwan, kalau ada kata-kata terakhir sebelum kita tutup sesi kita pada hari ini. Okey, terima kasih kerana bersama kami di sini. Kami dari Temelloh. Saya pun baru habis. Ini tak habis lagi, dapat nak sambung lagi. Kenapa gelap? Bukan saya. Saya bekerja di kedai untuk melakukan klinik dalam prosedur juga. Jadi saya harap anda jaga diri anda baik-baik sebab apa kalau dah datang secara kecemasan memang dah berisiko lah kalau ada batuk darah dan sebagainya. Jangan tunggu lama. Datang awal. Janganlah bila datang kecemasan pun lari pun ada. Tapi yang sebetulnya batuk darah tu bukan santau lah. Batuk darah kalau ada buah pinggang rosak, tolong cari doktor buah pinggang untuk pastikan sama ada radang atau tidak. Sebab apa rawatan, kalau awal rawatan tetap ada dan jangan lari-lari. Kalau lari Dr. Syazwan akan bagi. Tak boleh kan, kita senyum saja. I see. Mungkin Dr. Syazwan nak share kalau ada kata-kata terakhir, pesanan buat netizen? Kata terakhir saya nak cakap sama-samalah kita berikrar untuk mendermakan organ. Sebab dialisis bukan jawapan, bukan penyembuh penyakit buah pinggang. Sebenarnya it's transplant. So kita berikrar lah untuk menderma. Bukan kita nak pakai pun bila kita dah tak ada. Betul. Ya, baiklah. Terima kasih banyak ya Dr. Sazwan dan Dr. Rafidah kerana sudi meluangkan masa dan ilmu dan pengalaman ya. Dan terima kasih kepada para netizen semua kerana sudi bersama-sama kita. InsyaAllah kita jumpa lagi pada minggu hadapan untuk tajuk-tajuk yang lebih menarik lagi insyaAllah. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum.